isu PTPTN ini bukanlah sesuatu isu yang baru, malah bermula sejak mulanya proses penswastaan pendidikan negara lagi. Fenomena ini bermula sejak tahun 1996 lagi ketika Datuk Seri Najib Tun Razak menjawat jawatan Menteri Pendidikan Tinggi Malaysia. Pada ketika itu, dua undang-undang diperkenalkan, Akta Pendidikan dan Akta Institusi Pendidikan Tinggi Swasta. Menerusi kedua-dua undang-undang ini, pihak swasta telah dibenarkan terlibat secara besar-besaran di dalam menyediakan pendidikan tinggi di negara kita yang sebelum ini dimonopoli oleh pihak kerajaan. Tindakan ini telah ditentang oleh pimpinan mahasiswa pada ketika itu di atas alasan bahawa ia akan memberi bebanan yang besar kepada rakyat Malaysia, khususnya golongan pelajar-pelajar universiti. Kedua-dua akta ini telah ditentang keras oleh pihak mahasiswa kerana mereka tidak mahu pendidikan menjadi komoditi ataupun industri yang boleh diperdagangkan untuk mengaut keuntungan. Pada tahun 1997, PTPTN telah ditubuhkan untuk memberi pembiayaan kepada pelajar-pelajar untuk melanjutkan pelajaran khususnya di dalam sektor IPTS yang mempunyai yuran pendidikan yang lebih mahal berbanding IPTA. Namun, kesan yang tidak langsung daripada perkembangan ini ialah tempat-tempat di IPTA menjadi semakin terhad dan semakin ramai pelajar-pelajar terpaksa pergi ke IPTS untuk melanjutkan pelajaran mereka. Bermula tahun 2005, trend telah menunjukkan semakin ramai pelajar memilih IPTS berbanding dengan IPTA. Namun, dengan adanya tabung PTPTN ini, kolej swasta telah mengambil kesempatan disebabkan adanya proses kelulusan yang longgar. Menurut perangkaan daripada Kementerian Pengajian Tinggi, pada tahun 2014, seramai 560,000 pelajar belajar di universiti-universiti awam, 485,000 belajar di institusi pengajian tinggi swasta dan seramai 22,000 belajar di college community. Keadaan ini mungkin menjadi lebih serius selepas belanjawan 2016 di mana sebanyak 1.4 bilion ringgit dipotong daripada peruntukan pendidikan tinggi. Pada masa yang sama juga, kerajaan telah mengumumkan bahawa pembiayaan PTPTN 100% untuk IPTA akan dihentikan. Ini akan menyebabkan lebih ramai pelajar terpaksa memilih ke IPTS untuk melanjutkan pengajian mereka. Pada masa yang sama, IPTS berhadapan dengan masalah mereka yang tersendiri. Sebanyak 46% daripada IPTS mempunyai aset kurang daripada liability, 64% pula berhadapan dengan hutang melebihi modal berbayar mereka dan 43% mengalami kerugian sebelum cukai. Tambahan pula, senario ini menjadi lebih serius apabila IPTS bergantung sebanyak 70% daripada pendapatan mereka kepada PTPTN dan PTPTN telah dipotong sebanyak 15% buat semua IPTS di Malaysia. Penyelesaiannya mudah. Pihak kerajaan seharusnya menjadi penyedia utama pendidikan di negara kita sebagaimana sebelum tahun 1996 dahulu. Dengan ini, pelajar-pelajar boleh memilih untuk belajar di IPTA dengan kos yang lebih rendah. IPTS pula hanya wujud untuk menyediakan bidang-bidang yang baru ataupun bidang-bidang yang khusus yang tidak dapat disediakan oleh IPTA.